Terima kasih, Yang pertama saya sebutkan tadi, um, fokusnya tentu ikut um, strategi ekonomi madani, uh, industri master plan, digital transformation, energy transition, national semiconductor strategy. Itu di antara yang lain yang fokus. Tetapi hasilnya yang paling besar ialah sektor perkhidmatan dan pelancongan. Sebab itu saya bagi angka-angka lebihan pertama kali dalam tempoh 14 tahun. Baik. Data center umpamanya, bila kita umumkan dulu, sekarang bila dah berkembang, data center itu ada sedikit faedah ataupun kesemewaannya. Kerana sementara dia ada import, sebaik sahaja siap, dia ekspor tu agak tinggi. Jadi kita dapat lihat menjadi angka. Sebab itu kita lihat tengok lebihan dari segi sektor perkhidmatan. Kemudahan dan hasil yang diekspor daripada import awal itu telah menunjukkan prestasi sangat baik. Soalan yang keduanya itu perincian. Saya dah sebut tadi satu sektor sektornya. Tetapi concern kita adalah apakah apa ni, harga, dengan, dengan penguatan ringgit ini sepatutnya mengurangkan kos umpamanya di sektor ternakan paling tinggi harga ialah import makanan untuk barang ternakan animal feed tetapi kita tak nampak sangat ya penurunan walaupun inflasi itu menurun ya inflasi kita sangat rendah apa masalah kalau kita banding ketimbang Amerika Syarikat ya pengangguran tinggi inflasi tinggi. Jadi ini masalah. Kita pengaruhan rendah, inflasi rendah. Jadi pengurusan kita lebih mudah dalam konteks itu. Cuma sekarang ini, menangani permasalahan rakyat dari segi kos uh, sehari hidup itu, uh, ada dua cara. Pertamanya, penguatkuasaan harus lebih berkesan. Dan ini dilangkan oleh KPDN, iaitu memastikan syarikat-syarikat yang mengimport Termasuk perubatan. Hospital-hospital swasta. Walaupun hospital, hospital swasta mengatakan kos perubatan yang tinggi itu ubat, harga ubat itu kerana import dia lebih awal. Tapi kita harus pantau. Kalau import dia sekarang, kos itu jauh harus lebih rendah supaya tidak membangkar rakyat. Jadi satu, penguatkuasaan. Yang kedua ialah mengambil langkah-langkah seperti jualan rahmah dan sebagainya dan memberikan gambaran tentang kedai-kedai atau toko-toko yang memberikan harga yang relatif lebih murah. Itu boleh menguangkan beban rakyat kerana tidak adil. Bila import itu dah turun, turun itu besar, bukan turun kecil. Tetapi harga barang belum turun dengan setimpal. Benar. Sila Benar. Kita dah putuskan. Arau dengan Pendam nak pergi kat siapa? Benar. Saya ada okay, suara eh sebab ada suara belakang. Okey, pendang. Baik, ikat. baik ikat pendang. Okey, pendang. Okay, terima kasih Tuan Sri Speaker. Terima kasih Yang Amat Berhormat Menteri hari ini dapat bertemu lagi. Uh, saya nak kaitkan soalan terberau ini berkenaan saya nak merujuk kepada joint statement on the United States Malaysia agreement on reciprocal trade dia kaitan dengan ringgit kita bertarikh 26 Oktober 2025. Uh, sebab uh, menteri Men bekas ment menteri lagi masih menteri MITI pun dah bagi tahu kita still we got still we still got ample time to review and revise uh, ART between Malaysia and US ini. So patutlah kami pandang uh, kami bagikan pandangan kami supaya ada loophole untuk kita tambah baikkan. Okey, ini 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 yang kita minta kita nak sentuh ART ini. Jadi pertamanya kita tengok pada 26 Oktober 2025 ini, Department of Treasury and Bank Negara Malaysia pada 28 Oktober 2025, saya ingin dapat penjelasan penjelasan jelas daripada kerajaan, pertamanya adakah benar bahawa melalui ART ini Malaysia kini tertakluk kepada komitmen untuk tidak lagi menggunakan kadar pertukaran ringgit sebagai alat daya saing ataupun kod angkut kompetitif purposes. Jika ya, ini bermakna Malaysia telah menerima satu bentuk polisi restrain yang secara langsung menghadkan ruang untuk melindungi sektor ekonomi, untuk melindungi sektor ekspor dan industri domestik ketika berdepan tekanan ekonomi global. Itu yang pertama. Yang keduanya, adakah benar bahawa institusi pelaburan milik kerajaan termasuk dana pencen, dana amanah dan agensi pelaburan strategik tidak lagi boleh membuat keputusan pelaburan luar negara yang berpotensi memberi kesan kepada pertukaran ringgit sekiranya betul ini adalah satu bentuk kawalan luar terhadap keputusan pelaburan berdaulat sovereignty investment decision dengan izin yang mana ini dalam negara kita sendiri tu apa ni tamsil yang dipertua. yang ketiganya adakah kerajaan mengesahkan bahawa ERT ini Bank Negara Malaysia komited untuk mendedahkan maklumat sensitif berkaitan jumlah bersih pembelian dan penjualan mata wang asing, maklumat strategik yang biasanya dirahsiakan demi kestabilan pasaran kepada Jabatan Perbendaharaan Amerika Syarikat sahaja. Jika benar, tidakkah ini membuka ruang kepada ketidakseimbangan maklumat information asymmetry yang merugikan Malaysia dalam rundingan ekonomi akan datang? Saya ingin bertanya secara terus terang adakah ERT ini menyebabkan Malaysia kehilangan sebahagian kuasa untuk mengurus dan mempertahankan dasar nilai ringgit mengikut kepentingan nasional sendiri atau bahasa mudahnya adakah kita sedang menyerahkan sebahagian monetary policy space kepada pihak luar atas nama kerjasama tibaan balik. Kita nak melihat ini. Okey, faham dah. Ha, okey, okey, baik. Kerjaan perlu menjawab secara terus kerana implikasinya berkait terus dengan kedaulatan ekonomi, kebebasan moneteri dan baik. keupayaan upaya Malaysia untuk mengurus ketabila, kestabilan ringgit pada masa hadapan. Sekian, terima kasih. yang ha, Terima kasih. Terima kasih. Uh, baik, terima kasih. Silakan, Menteri. Saya dengar dengan teliti pandangan pendang. You see, uh, Dr. Watson, the devil is of course in the details. Betul. Jadi kalau kita lihat umpamanya, uh, cara perinci, ada yang mengatakan shell consult, maknanya wajib consult. Saya bagi contoh. Rare Earth, shell consult. Itu consult. Oh, that wajib, tak boleh buat. Itu tafsiran kamu. Bukan, benar. Tafsiran orang lain yang pandai. Tapi sebenarnya yang berlaku dia kata misi konsat dan misi dapat kelulusan Amerika. Kita bawa Korea ke Kuantan. Kita maklumnya tapi kita ambil uh, itu super magnet. Ya, yang mana satu satu aspek yang lebih tinggi daripada Lynas tu. Kemudian kita berunding syarikat Petronas Khazanah sedang berunding dengan negara China. Untuk proses re Dia kalau kita tengok umpamanya, Shell Consult Amerika, soal re Panik semua. Saya kata, tengok apa yang berlaku. Yang berlaku, kita teruskan. Undang-undang itu Shell Consult, dia sebut inform. Tak boleh inform. Saya inform dengan negara China, kita ada buat dengan ini dengan Amerika, kita buat ini dengan, dengan Korea, ini dengan, dengan Linus, masa saya bincang dengan Premier Lee Chang. tidak ada percanggahan dari segi itu. Sebab tu membaca undang-undang ni kena baca yang lain-lain. Saya setuju bahawa tekanan dari Amerika itu relatif lebih besar. So, bukan saja kepada kita, kepada semua satu dunia. Ya. Kerana kita tidak mahu dikenakan tarif yang terlalu tinggi. Oh, soal kemerdekaan, maruah, um, soal gadai. Tak betul. Sebab, saya bagi contoh, Red Earth itu di antara yang paling sensitif. Baik. Kemudian semiconductor, ENE. &E. Itu yang yang dua yang dianggap sangat menekan Amerika Syarikat. Jadi kita setuju. Apa yang kita setuju? Kalau syarikat tu syarikat Amerika, kita tak boleh langsung ekspor chip ke negara China. Tak apalah, pelaburan dia datang Malaysia, syaratnya tak boleh ekspor ke negara China dan kita bagi kerjasama. Saya bagi saya tidak ada masalah. Baik. Tetapi ada pelaburan dari Jerman ataupun dari China untuk hasilkan chip dan ekspor ke China Boleh? Kita kata boleh Itu yang kedua Yang ketiga ni yang disebut tentang uh, ringgit Tak boleh local currency atau denomination Ya. Saya, dalam perbincangan itu Yang dikatakan akan Sebagai satu rencana Untuk sabotaj ekonomi Amerika Saya setuju ya, bukan maksud kita nak sabotaj ekonomi Amerika Tapi jalan tidak local currency denomination dalam trade dengan China jalan dengan Thailand jalan dengan Indonesia jalan diteruskan tu tidak diteruskan jadi masa mana nak marah kita pasti R3 daya apa masih berjalan dan cuma uh, Amerika kata boleh dalam itu share consult memaklum kita maklum okey tetapi kalau diperkakan untuk okay, nak teliti satu dua perkataan saya tak ada masalah saya tidak masalah cuma saya tidak setuju mengatakan kita gadai kita teliti tiga contoh ini tadi yang betul paling penting rare earth semiconductor currency kerana ini yang diberi penekanan besar yang lain tu soal import daging semua tu saya kecil yang ini besar tapi tiga-tiga ini saya bagi contoh sekarang semalam saya ada mesyuarat dengan khazanah, maklum pada uh, Petronas, mengenai progres dia merubuhkan syarikat kerjasama, usaha sama dengan negara China soal rare earth. Itu masalah kadang-kadang kawan-kawan kita di sebelah sana dia tak dengar. Kalau betul kita terikat dengan ART, Wang basuh, eh? kita tak boleh teruskan dengan negara China, rare earth. Tapi kita buat. Jadi, ini berlaku kalau nak tengok, okey kita boleh bagi, kita update. Kalau katanya pendang kata, bagi maklumat kepada mereka, Saya boleh bagi, saya tak ada masalah. Sebaik sahaja di meterai, kita teruskan. Dagang dengan Amerika, ini sekarang rencana besar untuk uh, pelebaran Sungai Perak, untuk memenuhi keperluan air Sungai Perak dan uh, ke Bukit Merah, ke Krian dan ke Pulau Pinang. Itu sepenuhnya dengan negara China. Apakah Amerika mahu dimaklum? Kita boleh maklum. Apakah ia menghalang kita bekerjasama dengan negara China? Tidak ada. Jadi sebab itu sementara boleh kritik saya terima kawan-kawan kita pada yang kritik arah lagi kuat kritik. Tetapi kenyataannya ialah dia tidak ber, tidak menghalang. Jadi bila buat tuduhan menggadai tak betul. Saya bagi tiga contoh ini dan sini betul. Ini saya sebut di sini dan boleh dipantau. Apakah ada rare earth company yang baru dengan negara lain yang tidak sesuai oleh negara China? Jawapannya ada. Semiconductor ada. Currency ada. Jadi soal consultation dengan bank negara. Saya nak beritahu. Artikel 4 IMF. Artikel 4 IMF itu adalah ke, um, ruang untuk IMF mengadakan uh, rundingan dengan bank negara setiap tahun. Ini diputuskan sejak merdeka, sejak kita jadi anggota IMF dulu. Sebelum saya jadi Menteri Keuangan, saya Menteri Keuangan sampai sekarang termasuk semasa PN jadi pemerintah. Dia ada artikel 4 IMF itu. Undi. Dan IMF itu mananya? Siapa yang tentukan? Amerika Syarikat. Undi bagi pandangan, bagi teguran, bagi kritikan. Tapi kita bank negara masih bebas menentukan dasar dia. Jadi janganlah kita ambil umpamanya dan membuat suatu tafsiran yang tating tak boleh longgar itu tak saya rasa perlu diberi penjelasan. Yang yang terkait juga ialah tentang <coughs> pendirian kita. Amerika tidak setuju, malah dalam runingan itu, walaupun tidak dalam perhitungan runingan, Presiden Donald Trump telah memberi amaran dengan negara tidak boleh bekerjasama dalam BRICS. Kita hadir semua program BRICS. Kita telah menjadi anggota jemputan BRICS. Rusia, negara China, Brazil dan South Africa menyokong penyertaan kita dalam BRICS. Hari ini saya ke Afrika dan daripada Ethiopia ke South Africa. Pasal sidang parlimen, kita saya boleh jemput pendang dalam delegation. Insyaallah untuk masa depan. Baik. South Africa tu G20 pendang. G20 Amerika bagi arahan boycott. Amerika tidak akan hantar mana-mana pegawai. Dia tidak setuju. Tapi kita pergi. Atas undangan Presiden Cyril Ramaphosa saya pergi. Jadi tolong beri pertimbangan. Sementara boleh berbeza pendapat dari segi tak perlu kita terlalu baik dengan Amerika atau berdagang dengan Amerika itu pandangan, tetapi tidak wajar untuk menyatakan kita menyerah kepada Amerika Syarikat. Saya bagi karena Amerika sangat keras soal tiga yang perkara yang saya sebut dan sangat tegas menentang penyertaan dalam BRICS dan kita belum meninggalkan mana-mana sidang BRICS utama sama ada saya atau menteri luar atau menteri pedagangan hadir